hari ini Wawa berada di Pantai Pengarang untuk share info tips penjagaan rambut. Dekat sini saya. Hai, assalamualaikum. Okey, sekarang Kak Wawa berada di pantai yang cantik. Bang, tunjuk view. Siapa yang ada boleh say hi. Penjagaan rambut bagi wanita bertudung. Okey. Sebab sekarang ni orang wanita bertudung ni sangat banyak masalah tentang kepala, tentang rambut. Especially yang rambut panjang. Okey, apa yang biasa you all dekat sikit bang? Apa yang biasa you all hadapi bagi bila bertudung ni? Kawan akan bagi tahu beberapa antaranya yang pertama rambut gatal. Yang kedua, rambut gugur. Yang ketiga, rambut berbau. Kan? Yang keempat, berkelumur. Yang kelima, rambut kasar. Kan? Ada banyak lagi sebenarnya masalah-masalah yang kita hadapi bagi wanita bertudung ni especially lah. Tapi hari ni kau just nak share tips macam mana nak atasi masalah-masalah rambut ni, okey? Sorry. Okey. Dekat sikit bang. 10 tips yang Kak Wawa nak share ni sangat common lah yang biasa yang kita boleh buat, yang kita boleh guna pakai, iaitu yang pertama bagi wanita yang ada masalah tentang rambut ni. Especially yang rambut panjang lah biasanya kan. Kita selalu ada rasa gatal-gatal, ada rasa apa, berbau, macam tak best kan. So apa tips yang Kak Wawa nak share ni, you all follow je, InsyaAllah semua masalah tu you all boleh settle. Yang pertama, you all mesti apa ni, lakukan cucian secara berkala. You all tak boleh cuci rambut setiap hari. You mesti cuci rambut at least dalam 3 ke 4 kali seminggu. Supaya sebab bila kita rambut kita sentiasa basah, dan ia boleh menyebabkan kulit kepala kita berminyak. Dan itu yang menyebabkan kulit rambut kita apa ni, yang menyebabkan kulit kepala kita gatal, berkelumur, kan. Yang kedua, mesti pilih shampoo dan perapi yang bebas kimia. Supaya yang betul lah, mesti pilih shampoo dan perapi yang betul. Mendekat sikit lah, macam jauh je. Okay. Yang ketiga, yang perapi yang betul ni sebab kesan dia kalau kita pilih shampoo yang berkimia, dia boleh memberi kesan kepada kulit kita berbau. Berbau yang mana berbau tidak menyenangkan lah. Sebab memanglah bila kita pakai shampoo yang biasa yang ada dekat pasaran tu, dia sangat macam wangi kan. Untuk dia first selepas guna dia akan bau wangi. Tapi dalam masa 1 ke 2 hari dia berbau macam kepam, busuk. So elak pilih shampoo yang rambut masih basah.
Jangan pakai tudung waktu rambut basah tau. Make sure sebelum pakai tudung, you all kena keringkan rambut dulu. Supaya supaya rambut you all ni tak berbau masam. Sorry, tak berbau kepam. Okay, nombor lima. Nombor lima, biasanya kita selalu keluar pergi kerja kan. So, point nombor lima ni, you all kena selepas sampai rumah, selepas balik rumah tu, make sure buka semua tudung tu. Kalau ikat, lepaskan. Biarkan rambut kita jadi apa, bebas. Biar dia kering sebelum mandi tu kering. Jangan sampai rumah, buka tudung tu terus mandi. Make sure rambut kita tu lepas and then dia kering daripada peluh-peluh. Okay, number 6. Jangan terus mencuci rambut. Yang ni yang biasanya orang yang balik kerja kan. Balik kerja ataupun pergi outing. So, balik rumah tu, you all jangan cuci terus. You all biar dulu. Lepaskan biar rambut tu rehat, bebas dulu. Supaya bila kita buat macam tu, dia elak kulit kepala kita daripada rasa gatal. Rasa kurang menyenangkan lah. Nombor 7. Poin nombor 7. Elak pakai anak tudung yang sama. Dalam satu minggu, contoh kalau you all kerja 5 hari. Make sure dalam seminggu tu at least tukarlah 3 atau 4 anak tudung. Okay. Nombor 8. Okay, nombor 8 ni kawan nak share lah dengan you all. Jika rambut yang jenis kering, jenis yang kering, so apa yang you all boleh buat? Satu, yang tadi kawan cakap pilih shampoo yang tiada bahan kimia. And then pakai ni. Sorry. Pakai minyak vitamin E. So yang ni sangat best sebab dia tak berminyak. So bila kita pakai, dia rasa kulit kita tu macam ni. Kulit kepala kita, sorry. Rambut kita tu rasa macam halus, ringan dan tidak kering. So yang ni kawan sangat suggestkan. Sebab Kak Wawa suka pakai minyak rambut sebenarnya. Tapi dulu minyak rambut Johnson Baby, dia buat rambut Kak Wawa jadi macam terlalu oily, terlalu berminyak. So Kak Wawa tukar dengan minyak, bukan minyak lah, minyak apa ni, vitamin E. So dia harga dia murah je. You all boleh pergi mana-mana Guardian ataupun Watson. Yang ni dia ada jual. Yang ni best pakai. So number 9 ni dia mudah aje, you all boleh buat dekat rumah. Sebelum mandi ataupun bangun tidur ataupun sebelum you all mandi, sikat dengan sikat rambut yang lebar. Contohnya macam ni. Yang lebar eh. Supaya bila kita mandi, rambut kita tak gugur dengan banyak. Okay. Selain daripada tu, you all kena makan. Atau untuk kesihatan rambut ni, kita perlu jaga juga apa ni, kesihatan dalaman kita. Kita mesti make sure makan suplemen ataupun makan makanan yang tinggi vitamin C, vitamin E, omega, collagen, protein dan sebagainya. Okay, nombor 10 ni, yang ni kawan nak share yang sangat-sangat bagus. Tada! Ini adalah shampoo yang Kak Wawa guna. Dah masuk, yang ni masuk botol yang ketiga. So far, alhamdulillah, dulu rambut Kak Wawa ada masalah yang jenis, sebab Kak Wawa suka basahkan rambut setiap hari tau dulu. Macam apa ni, setiap hari tu mesti nak pakai shampoo. Sebab walaupun dah basuh setiap hari, kita pakai shampoo, kita ingat rambut kita sentiasa wangi. Rupanya tak. Lagi kita pakai shampoo hari-hari, lagi kita pakai shampoo yang berbau wangi, lagi berbau hapak sebenarnya. So lepas Kak Wawa tukar dengan shampoo Pro Santé ni, rambut Kak Wawa dah tak berbau. Rambut Kak Wawa dah apa ni, kurang kelemomor. Rambut Kak Wawa dah macam dah tak ada kasar sangat. Macam sebab rambut Kak Wawa jenis lepak tau. Lepak tau. Macam banyak. So
dengan conditioner. Tapi since conditioner dah habis, so Kak Wawa ganti dengan ni, minyak vitamin. Sangat bagus. Okay, itu saja tips untuk kesihatan rambut. Then you all, Kak Wawa nak tunjuk view sekitar Pantai Pengerang. Kalau you all nak tahu, sinilah Pantai Pengerang. Tadi ambil kamera dia belakang, tak tahu siapa yang online. Eh, salah. Nak tunjuk depan ni. Oh my god, sorry. Okay, itu saja daripada Wawa Petani. Thank you for watching. Selamat menonton.